Salam sejahtera, anda bersama saya Rizal Zulkarpi dan ini adalah Pilihan Awal ini. Dan malam ini kita akan bincangkan berkenaan dengan dua perkara. Pertama sekali berkenaan dengan harga minyak petrol. Yang kedua adalah berkenaan dengan pertumbuhan negara untuk menjadi sebuah negara maju. Dan turun naiknya, harga minyak petrol sentiasa menjadi isu yang dekat di hati rakyat. Tidak kira di mana juga anda berada. Dan di Malaysia, kebimbangan rakyat mengenai harga minyak sedikit reda apabila kerajaan memperkenalkan semula subsidi petrol pada Jun lalu. Bagaimanapun, ini bermakna kerajaan perlu berbelanja lebih jika harga minyak global meningkat dan untuk terus mengekalkan harga yang sama di pam. Di satu lagi, ekonomi membangun India, harga minyak sudah meningkat ke paras yang begitu kritikal sehingga memaksa segelintir rakyat menutup penghawa dingin di dalam kenderaan untuk menjimatkan minyak. Peningkatan harga minyak global serta penurunan mata wang rupi menolak naik harga minyak di negara itu ke paras tertinggi dalam sejarahnya. Situasi harga minyak sudah begitu mendesak di India sebagai sebuah lagi ekonomi membangun yang terdedah dengan pergerakan harga minyak dan tertekan mata wangnya. Apa yang perlu Malaysia lakukan untuk mengelakkan nasib yang sama? Dan untuk berbincang dengan lebih lanjut, di talian bersama saya sekarang adalah Shan Said, Ketua Pakar Ekonomi IQI Global. Dan izinkan saya mengalihkan perbualan ini ke dalam bahasa Inggeris. Hello, Shan. Yes. Hello, Shan. We're looking at the Malaysian Ringgit. It's alarming that what's happening in India right now, and the Indian rupee, of course, and the global oil prices. But in some ways, our economies are the same. We are both developing countries and we both our currencies are affected by the global decrease in currencies in emerging markets. Should we be worried that external factors will push up fuel prices here in Malaysia as well? I think there's a difference between Malaysian economy and Indian economy. India imports oil. Malaysia does not import oil, it exports oil. So I think there's a huge difference. Plus, if we look at the fundamentals, the Indian rupee has gone down by 13% YTD. On the other hand, Malaysian ringgit is very much in line with markets and it has not depreciated as much as other countries like Indonesian rupiah or Turkish or South African rand. So I think, yes, but overall, the macro fundamentals of Malaysian economy are very much intact. But Brent prices have consistently increased since the beginning of this year, from around $67 per barrel to now about $78 per barrel. And the trend is looking like a continuous increase towards the end of the year. And Malaysia is now on a fuel subsidy system. If global oil prices continue to increase, is it possible to find a feasible alternative rather than maintaining subsidy that would also burden the people and also at the same time be good on the government fiscal policies moving forward? I think it's a trade-off. If you look at, as you rightly said, the oil prices are going up and they will continue to go up because of global demand is going up. By the end of this year, the demand for oil will touch 100 million barrels per day. IQI said Q3 2019. So I think this is happening much sooner as we all earlier projected. So I think more demand for oil means there will be more investment going into the energy market and capex will go up. On the other hand, Malaysian government removing subsidies, I think in the short term, Malaysian government will continue to provide subsidies because the revenues, 20%, are coming from the oil prices. And government has got a cushion to play around in the fiscal side. However, the government wants to maintain a strong balance sheet. As Prime Minister Dr. Mahathir has said, we want to reduce our debt. We want to continue with austerity plans. So I think the government will continue to provide subsidies in the short run. Long term, they have to see the balance sheet of the government. Mm-hmm. Whatever happens, you know, they will decide accordingly. And Sean, how do you think the movement of the global oil prices will affect the formation of budget 2019? Will the government be a bit more conservative or do you think they can be a bit more relaxed when it comes to forming budget 2019? I think last year budget was made at $55 per barrel and last year we said that oil prices for 2018 will be trading between $60 and $87 per barrel. As you said, that right now oil prices are trading, the Brent is trading at $79 per barrel and WTI is trading at
$70. Budget for next year, 2018-2019, I think the government should be looking at between, I think that, you know, it should be around 65 and 70, but I think the budget should be made between 60 and 65. That's what I foresee. Thank you very much, Shan. Today, Shan, saya Ketua Pakar Ekonomi IQI Global membincangkan berkenaan dengan ringgit dan juga tentang harga minyak global dan bagaimanakah pergerakan kedua faktor ini memberikan kesan kepada harga minyak di pam minyak. Dan seterusnya, kita akan berhenti berehat seketika. Namun selepas ini, kita akan bercakap tentang ekonomi yang merangkak untuk mencapai sasaran negara berpendapatan tinggi. Di manakah Malaysia? Kita akan kembali selepas ini. Malaysia is transitioning to high-income countries, but it is doing that by either crawling or jogging and not sprinting. Bertemu kembali, pilihan awal ini untuk bahagian kedua melihat kepada bagaimana Malaysia akan mencapai sasaran untuk menjadi sebuah negara maju menjelang 2020 dan seterusnya masih merangkak. Itu kata Bank Dunia apabila ditanya mengenai matlamat Malaysia untuk menjadi negara berpendapatan tinggi menjelang 2020. Dengan berbaki kurang setahun setengah, matlamat pendapatan tinggi ini mungkin tidak akan tercapai menjelang 2020. Persoalannya, bagaimana kerajaan baru boleh menghidupkan semula perjalanan kita menjadi negara maju dan apa pengajaran yang telah dipelajari? Di talian bersama saya untuk membincangkan perkara ini adalah Profesor Dr. Zakaria Abdul Rashid, Pengarah Eksekutif Institut Pendidikan Ekonomi Malaysia, MIER. Doktor, melihat kepada perkara ini dahulu matlamat, kita adalah untuk menjadi negara berpendapatan tinggi menjelang 2020. Dan pada ketika ini, tidak nampak seperti matlamat itu akan berjaya dicapai. Bank Dunia berkata Malaysia masih lagi merangkak untuk mencapai status negara berpendapatan tinggi. Dan ia akan mengambil masa lama. Dan apa pengajaran dan juga apa pendekatan strategik yang boleh negara betulkan untuk memastikan ini boleh dicapai? Adakah produktiviti ataupun apakah faktor lain yang doktor kira penting untuk diambil kira? Baik, terima kasih banyak. Sebenarnya tentang capaian negara pendapatan tinggi ini, kalau dalam tren jangka panjangnya memang kita tidak mempunyai masalah sama sekali. Tetapi perkembangan terbaru 2-3 tahun yang kebelakangan ini, kita dapati bahawa ekonomi dunia, terutamanya ekonomi negara-negara maju sedang menghadapi masalah pertumbuhan yang lembap. Dan kalau kita lihat dari segi tren pertumbuhan ini, GNI dalam sebutan USD dalam negara-negara maju ini mula menunjukkan tahap penurunan. Bukan dari segi penurunan dari segi nilai dia. Dan Malaysia juga begitu dalam kebelakangan ini. Kalau saya cakap tadi, kalau ikut tren jangka panjang ini tidak ada masalah. Aha. Tapi kebelakangan ini sahaja. Kalau kita lihat yang menariknya, GNI dalam sebutan ringgit, kita terus berkembang. Tetapi GNI Malaysia dalam sebutan dolar Amerika telah mula merosot juga. Malah kalau kita lihat, dia merosot lebih dalam lagi, lebih deeper lagi berbanding dengan negara-negara maju. Jadi yang ini yang menjadi masalahnya sekarang ni, tren jangka panjang itu sudah tidak boleh dipakai lagi. Jadi sebab itu apa yang the World Bank kata, saya bersetuju, iaitu keadaan yang masih lagi tidak menentu lagi. Mungkin dalam masa sekarang ini, apabila kita nak bercakap tentang negara maju agak kurang relevan. Sebab kebelakangan ini, terutama 2-3 tahun ini, seperti saya katakan tadi, negara-negara maju telah mula menunjukkan keadaan kemelesetan. Okay. Malah ada juga yang mengatakan bahawa mungkin tahun depan ataupun tahun 2020-2021 ni mungkin global recession akan berlaku. Jadi bermakna ekonomi Malaysia apabila kita nyatakan dalam sebutan ringgit memang tidak ada masalah. Tetapi bila kita sebutkan dalam sebutan USD, GNI-nya memang bermasalah. Jadi bermakna ekonomi Malaysia sangat terkesan dengan kemerosotan nilai kadar pertukaran ringgit berbanding dengan dolar ini. Jadi apa yang ditanya tadi, kalau apakah langkah yang sebaik-baiknya dilakukan, ialah kita mestilah
memperkukuhkan struktur ekonomi kita. Bermakna kalau apa juga berlaku di negara maju, kalau struktur ekonomi kita kukuh dengan produktivitinya yang mapan, kita dapat mengharungi ini. Dan bermakna DNI dalam sebutan dolar pun akan tidak terkesan sangat seperti yang apa berlaku sekarang ini. Tapi mari kita lihat berkenaan dengan indikator-indikator tersebut. Doktor ada menyatakan bahawa indikator ini dalam dalam kiraan ringgit adalah lebih baik, namun dalam kiraan dolar adalah kurang baik. Adakah indikator lain yang boleh digunapakai untuk memastikan bahawa the positive energy is still in the air supaya kita dapat bergerak ke depan dan juga mengukur petunjuk-petunjuk lain yang juga mampu memberi petunjuk bahawa ini adalah sebuah negara maju selain daripada dollars and cents dan juga dollars dan ringgit dalam in that sense? Baik, apabila kita bercakap tentang pengkelasan negara-negara maju tadi ini, kita telah menggunakan indikator World Bank, Bank Dunia. Dan indikator World Bank ini memang kita menyatakan GNI kita dalam sebutan ringgit. GNI kita dalam sebutan dolar Amerika. Jadi bermakna kesan kadar pertukaran dolar ringgit ini tidak boleh tidak memang sangat penting. Jadi bermakna di sebalik daripada kadar pertukaran ini ialah struktur, mencerminkan struktur ekonomi kita dan mencerminkan kadar produktiviti kita. Jadi bermakna kalau kadar produktiviti kita baik, kalau struktur ekonomi kita mapan, ringgit akan kadar pertukaran ringgit dolar akan menjadi lebih baik. Bermakna kalau katakan kadar pertukaran kalau struktur ekonomi kita baik dan produktiviti kita tinggi, bermakna kita cuba bayangkan mungkin kita boleh capai kepada RM2.50, RM2.80 ataupun RM3 bagi satu US dollar. Dan itu kita rasa buat masa sekarang ni tak mungkin berlaku, bukan? Jadi ini menunjukkan bahawa kita ada banyak sangat perkara yang perlu kita lakukan untuk memperbaiki produktiviti dan juga untuk memperkemas struktur ekonomi kita. Okey, dan doktor, terakhir sekali doktor, ya, secara ringkas sekali bahawa bajet 2000 ataupun belanjawan 2019 akan diumumkan pada November, 2 November ini. Apakah yang paling doktor rasa paling penting untuk memastikan bahawa ini secara strategi dapat diperbaiki dan juga kita mungkin dapat memperbaiki kesan dan juga menampan kesan luaran yang akan memberikan kesan pada ekonomi kita bergerak kepada 2020 ini? Kalau untuk bajet, saya rasa sekarang ni yang sangat ditekankan ialah bagaimana kerajaan persekutuan dapat mewujudkan satu bajet yang efisien, bajet-bajet yang cekap, iaitu dengan berbelanja secara berhemat, berbelanja kurang tetapi dapat menghasilkan output yang baik. Kerana dalam keadaan penyusunan bajet sekarang ni, sumber-sumber pendapatannya sangat terhad, sumber-sumber hasilnya sangat terhad. Maka ia terpaksa melakukan sesuatu untuk meningkatkan kecekapannya dengan berbelanja dengan lebih kemas. Okey, terima kasih Prof. Zakaria Abdul Rashid daripada MIAN membincangkan berkenaan dengan ekonomi negara bergerak kepada negara berpendapatan tinggi. Saya Rizal Zulkafli, ini Pilihan Awal ini. Teruskan bersama kami untuk melihat dan juga mengupas dengan lebih mendalam berita dalam dan juga luar negara. Terus bersama kami. Salam hormat.